Okey. Cuma sini je. Bawa lah air ni. Nawraa, kita nak pergi mana? Pak. Ya, air ni bawa. Kita macam terima. Nawraa tu. Color apa ni, Nawraa? Wah, so cute ni. Ni kalau apa? Blue di bawah tu. Lawan kita ke? Cakap sini makan apa? Adik! Jangan menjerit, dia kata tu. Jangan menjerit. Nawraa perasan tak burung atas tu? Besar ni. Asal tu? Dia ke batu ni tu. Bergerak lah. Mami. Ada monkey. Dia tu. Apa perasan dari tadi? Jangan ambil adik saya. Nak ambil gambar? Dia dah terbang lah. Dia terbang. Betul-betul yang kurang tu. Betul-betul lah. Apa? Tolong. Tu atas tu, dia cuba tengok. I will bully anyone who disturb my personal space. Tengok ni cakap apa? Ni cantik. Tapi kalau Nawraa kacau dia ni Nawraa. balik Nawraa. Nawraa tengok bawah. Okay. Cantik tak dia tu? Oh ya, Naira tunggu. Take picture. Nice.
Dia makan apa tu, Nawraa? Betik lah. I have mood swing every now and then. Nawraa, ni baby dia tidur macam mana? Baby ni, burung hantu tidur macam mana? Macam Nawraa tidur kan? Betul lah Naira, Merak Team 4-5 dan kali cuba lagi ya. Okay, so now this time for Poppy we have colored wooden blocks. Okay, so Poppy is going to arrange the wooden blocks back based on the colors and the shape. Let's start with green, Poppy. Okay, green, yellow, blue, and red. Good job, Poppy. Okay, dia nak cakap bye-bye. Bye-bye and I love you. Oh, love you too, Q. Anything else, Q? Okay, terima kasih everyone. Jumpa lagi. Bye. Dah nak pergi makan? Nak lagi? Dah ambil semua. Layu lah. Bagilah. Nak yang tu, nak yang tu. Sebab dia kena ada daun, dia makan daun. Ni satu lagi. Banyak kan? Nonton takut pun. Nonton takut pun. Nonton takut pun. Kakak Nawraa tak takut pun. Jauh. Dia dekat duduk macam tu je. Kakak jangan pergi dekat dengan dia. Tangan tak panjang. Ya. Takut. Takut. Cuba. Macam mana? Gambar dia, ambil gambar dia. Macam mana ni? Macam mana nak bagi ni? Macam tu je. Nak bagi ke tak nak ni sebenarnya? Jangan lari. Bagi kecil sangat lah. Kecil sangat. Tak ada yang panjang. Last, okey? Okey? Basuh tangan. Dia ni je yang kenyang. Yang sini tak ada. Sini. Bye. Tak banyak-banyak. Hai. Dah kenyang Hey. tu. Last one, last one. Okay? Last, okey?
Abang ambil. Abang datang tak? Nanti banyak. Anak. Dia baik ya. Dia baik lah Naira. Dia baik, dia minum ni je. Naira, tak ni. Naira. Berani ke? Alamak. Kalau nak gerak pakai ni. Bang. Bang. Okey ke? Okey ke? Minum dah. Dah habis kan Naira? Habis. Dah habis lah. Okey, dah. Okey. Cakap apa? Kasih. Terima kasih. Cakap apa nak? Dia cari air. Penuh. Naira, burung apa? Burung apa Naira? Monkey lah. Nampak ada monkey. Monkey je rasa. Mana bird? Nak angkat dia. Macam tu lah. Jom. Hello. Ni flamingo ke burung bangau? Kamu? Flamingo lain kan dekat mana? Lain. Dia ada colour pink. Kita minggu ni. Bangun tak kat sini. Kuat, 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 kuat. Kata jaga-jaga. Kawan je. Kita semua kawan kan. Kawan kan? Cantik lah ni. Hello cakap hello kat dia. Rambut dia lawan ni. Hello. Hello. Okey lah kawan.
Ready? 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 Fuyo. Berangin-rangin. Ada keeper. Macam rambut blonde. Nawraa apa Nawraa? Ikat Nawraa lah. Gimana? Ha? Ikat Nawraa. Gimana? Ujung main ni pula. Yang ni yang main. Bergema ke apa? Tak lagi tahu nyawa. Dia buat apa tu? Ni burung apa? Macam sheep je. Ambil selfie kat sini lah. Banyaknya. Sini je dengan Mami. Slow-slow, jalan slow-slow. Boleh dia jalan sini. Nawraa, Mami, pergi angkat siapa? Situ boleh. Nawraa sini Nawraa. Flamingo. Dia jalan ni.
Macam tu. Dia berehat, dia berehat. Dia relax ni, Nawraa relax. Jom. Jangan pegang dia je. Tadi tak gigi orang, Naira. Gigit orang ni. Gigit tangan dia. Tak ada apa-apa lah. Tak ada, dia jilat je lah, Naira.